Hai semua kawan-kawan. Hari ini saya akan tunjuk apa nak buat kalau Steam minta anda lancarkan permainan selancarkan Steam untuk main game. Untuk ini, cuba mula semula Steam dulu. Pergi ke Steam, klik padanya, klik keluar. Pastikan Steam dah hilang, ya. Lepas tu, cuba bat semula dan tengok masalah dah selesai ke tak. Kalau tak berhasil, cuba pergi ke tetapan akaun anda. Pergi ke tetapan antara muka dan tengok ada klien beta. Di sini, macam saya, beta sepatutnya dimatikan. Kalau tak berkesan, pergi ke perpustakaan, pilih game yang tak boleh main, contohnya Dota, klik sifat, klik fail yang dipasang, dan semak integrity fail. Lepas tu, masalah anda sepatutnya dah selesai. Sekian dari saya, jumpa lagi semua.